kembali. Pada rancangan kali ini kita akan berbual sedikit tentang jam Tudor. Ini adalah jam Tudor jenis Grand Tour dan modelnya ialah 20530N. Okey. Kita sentuh sikit tentang sejarah Tudor ya. Montres Tudor SA ini ialah pengeluar jam Switzerland yang begitu tinggi ya. Dia didaftar pada tahun 1926 atas permintaan Hans Wilsdorf. Okey, Hans Wilsdorf ni ialah orang yang bertanggungjawab dengan jenama Rolex. Okey. Jadi dua-dua company ni, Rolex dan Tudor, dipunyai oleh Hans Wilsdorf. Jadi kenapa Hans Wilsdorf memerlukan dua jenama? Sebab kalau kita tahu Rolex telah berjaya menjadi jam yang begitu diminati ramai dan juga sought after, maknanya sampaikan model yang terkini susah kita dapat di pasaran. Sebenarnya tujuan Hans Wilsdorf ialah untuk mengeluarkan sejenis jam yang lain daripada Rolex, tapi dengan harga yang bukan murah, harga yang mungkin dalam setengah dari harga Rolex. Jadi untuk orang yang tak berkemampuan membeli Rolex, dia akan beli Tudor ya. Faktorinya sama, di faktorinya pun mereka membuat jam ini bersebelahan ya, dan tidak dibuat oleh kontraktor, mereka buat sendiri. Ni ya, Tudor Grand Tour. Okey, Tudor Grand Tour ni ialah sejenis jam kronograf ya. Apa bezanya kronograf dengan jam biasa? Jam biasa selalunya tidak mempunyai bulatan yang tiga ni, yang ada tiga di sini. Fungsinya adalah untuk, okey, kita dekatkan sikit. Okey ya, satu ialah second ya, jarum untuk second yang kecil tu, yang sebelah kiri, dan sebelah kanan ialah untuk minit, dan sebelah yang tengah tu untuk hour tu ya. Jadi yang jarum yang di 12 ya, di 12 itu tak akan bergerak selagi kita tak picit yang tiga ni ya, salah satu tiga ni ya. Ini yang tengah ialah untuk putaran biasa, untuk tukar, untuk kunci jam. Dan jam ni adalah jam automatik yang kalis air sedalam 150 meter. Diameternya ialah 42 dan tebal dia 14,4 mm. Dan kalau kita lihat lug tu, ni lug dia sampai sini 49 mm. Okey. Yang tebal dia tadi saya ulangi, 14,4 mm ya. Okey. Jam ni memakai bracelet stainless steel
dari factory. Ini bukan ini original dia, stainless steel. Dan kalau kita lihat di tengah kilat ya, di polish kilat, dan di kiri dan kanan yang ialah satin finish, satin, tak kilat. Kalau kita lihat di belakang, bagaimana dia kan senang function. Dengan satu tangan saja saya bisa buka bracelet dia, dan kita lihat betapa quality mutu dia yang tinggi, stainless steel dia. Dan saya ingin berkatakan sedikit tentang biji yang ada di sini, seperti berbola ni. Ni yang kalau kita lihat seperti color putih, dia ada 4, sini 1, 2, 3, 4. Apakah ini? Ini adalah sejenis seramik, berbola seramik. Apa tujuan dia? Ialah untuk, kita tahu yang seramik ialah sejenis material yang tak mudah garis, dan sebab utama dia digunakan di sini ialah supaya tidak haus. Kalau kita lihat ball bearing, kalau kita pakai ball bearing besi, adalah mungkin dalam masa terdekat atau masa setelah mungkin 1-2 tahun mungkin dah loose, dah longgar. Tapi kalau seramik, tengok dengar bunyi dia garing, tengok mutu dia, ketinggian mutu dia amat ketara sekali. Dan juga kita amati di depan ni bezel dia ni kali hitam, dan angka agak berlainan daripada model-model yang lain. Di kali dia menggunakan finishing yang agak kilat tapi ini bukan seramik, ini besi, steel. Masih gunakan steel, atau mungkin dia tak ketara, tak ada indication di sini dia steel ataupun aluminium. Tapi dia tak boleh bergerak, mati. Dan kalau kita lihat di dalam, yang dalam dial dia tu, di sini tepi-tepi ni kan, tu seperti kata orang Inggeris, checkered flag. Itu untuk bila kita pergi racing kan, ada bendera hitam putih tu. Bila kita start ataupun berakhir perlombaan, mereka menggunakan bendera tu. Di sini dia menggunakan creativity grafik, dengan bertimakan bendera racing. Dan juga kita lihat di sini ada terdapat hari bulan tarikh, kenapa ada 3, tapi ada lambang arrow tu yang color merah di tengah. Okey, jadi bila disebabkan, kalau kadang-kadang
jarum tangan itu akan menutupi ya hari bulan tu. Jadi kita tak tahu ni hari bulan berapa. Jadi kalau kita lihat di kiri atau di kanan ya angka, kita akan tahu ini hari bulan berapa. Jadi itulah sebabnya mereka membuat 3 angka di situ. Dan terakhir kita sentuh tentang harga. Jam ni di pasaran semasa baru berharga dalam 4,000 lebih harga Singapura. Dan kalau di pasaran terpakai, jam terpakai, mungkin harganya sekarang dalam 3,000 lebih. Itu pun depend ataupun keadaan dia. Kalau masih baru ataupun kadang-kadang orang pakai dia tak jaga, garis, banyak garis, banyak apa tu, jadi harga dia berkurangan. Okay, dan bila kita beli jam ni, dia akan datang dengan buku Tudor Grento ya, dan kad warranty ni atau garanti dengan serial number je sekali dan model number. Okay, apa kegunaan benda ni yang ada ni? Okay, kegunaannya ialah kalau kita lihat di sini, okay, kalau saya nampak, kita nampak ada tu, ni dia fokus kejap. Okay, benda tu itu akan dicocok di situ. Bila kita, misalan kita untuk menukar hari bulan yang agak panjang ya, misalan kita tak pakai jam ni dalam mungkin sebulan ataupun seminggu, hari bulan dia tertera di situ 16 kali, kita harus menukar dia ke 29. Jadi kita gunakannya satu klik, satu angka pertukaran ya. Jadi kita kena mungkin klik dalam 10 kali ya, kita tekan mengenai yang di tip dia ni yang tajam tu, yang ada tu. Okay, sebelum berakhir kita ya, kotak dia seperti gini. Ya, semua jam ni lebih kelihatan seperti Daytona, Rolex Daytona ya. Cuma Rolex Daytona tak ada hari bulan. Okay, dan itu saja untuk kali ini. Mungkin kita bertemu lagi. Dia ada untuk siaran yang lain, untuk mungkin jam tidur yang lain. Okay, sekian, terima kasih. Semoga jumpa lagi.